Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan sekalian selamat berjumpa kembali di Pendawah Teknologi. Alright, jadi dalam video kali ini saya nak buat review penuh telefon Honor Magic 7 Pro ha, ha. Jadi saya dapat telefon ni beberapa bulan lah kan Dan saya dah gunakan telefon ni Betul-betul guna telefon ni dalam masa beberapa bulan tu Ok ni saya boleh cerita dekat anda lah Salah satu kelebihan telefon ni lah ya, adalah dia punya keupayaan AI Jadi seperti mana yang anda dah tahu Sekarang ni kan Hampir semualah Orang kata apa Pengeluar telefon dekat atas muka bumi ni Berlumba-lumba ni Nak memperkenalkan ciri AI Dekat telefon masing-masing Okey Jadi memandangkan ciri AI yang ada pada telefon Honor Magic 7 Pro ni adalah sangat banyak maka saya sebenarnya dah buat satu sesi live khusus untuk nak tunjukkan kepada anda keupayaan AI yang ada pada telefon ni ha, jadi anda boleh tengoklah video tu kalau anda berminat yang pasal dia menceri ciri AI dalam video kali ni ni saya nak fokus kepada keupayaan lain yang ada pada telefon ni ok jadi kalau anda nak tanya saya kan apa yang saya suka pada telefon ni ini jawapan ikhlas dan juga ringkas saya nak no? Telefon ni first kali dia laju, dia ringan, lepas tu dia punya skrin tu lawa, lepas tu best nak guna. Itu dia jawapan ringkas dan ikhlas daripada saya. Sebab saya memang guna telefon ni hampir, saya boleh kata dekatnya hampir setiap hari. Dekat 2 bulan lebih tau. Jadi saya ada 2 telefon, ini adalah telefon yang kedua tu. Alright, jadi tanpa membuang masa, jom kita ke bahagian yang seterusnya. Honor Magic 7 Pro ni dia menggunakan prosesor Snapdragon 8 Elite yang mobile platform tu lah. Lepas tu dia punya RAM yang model saya dapat ni adalah 12GB LPDDR5X RAM. Nah, lepas tu dia storage untuk model ni adalah 512GB UFS 4.0. Okey, jadi masa saya buat video ni, OS yang digunakan ni adalah Honor Magic OS 9 yang berasaskan Android 15. Okey, jadi bercakap pasal OS tu, hari tu ada orang tanya, okey ni saya lah dekat anda siap-siap, Honor dia bagi 7 tahun untuk OS update dan juga security patches bagi telefon model macam ni. Okey, lepas tu kapasiti telefon ni dia punya bateri noh adalah 5850 mAh yang itu dia panggil sebagai typical value. Tapi kalau yang dia punya rated value itu adalah 5750 mAh. Ok, jadi itulah dia punya spesifikasi telefon dah. Saya tak nak cerita banyak panjang sangat apa tu. Ok, jadi sekarang ni, kalau anda beli telefon ni, anda akan dapat sekali lah dengan dia punya charger yang 100W. Lepas tu anda dapat jugalah dengan yang kabel USB-A kepada USB-C tu. Lepas tu dia bagilah sekali dekat anda casing telefon. Jadi semua dah ada lengkap, anda beli pakai sajalah. Malah kalau anda tengoklah dekat atas skrin ni pun, dia dah letak lah siap-siap screen protector macam tu. Senang. <laughs> ok, jadi masa awal video tadi kan, saya ada beritahu dekat anda, antara sebab kenapa yang saya suka telefon ni adalah sebab dia ringan. Okey, jadi saya cerita dekat anda lah, berat telefon ni hanyalah 220 gram sahaja. Dan kalau saya nak bandingkan dengan telefon-telefon flagship yang lain lah kan, model ni dia adalah agak ringan lah. Okey, lepas tu satu lagi nah yang saya suka, bentuk dia ni adalah macam selesa lah untuk dipegang. Okey, kalau macam, okey sebenarnya kan, kalau anda tak pernah tengok telefon ni kan, dia bukan empat segi tau dia macam ada curve-curve sikit jadi dia itu sebab kalau anda perasan kan ada setengah-setengah model daripada keluaran brand lain tu kalau anda tengok dia memang bersegi betul tau ok lepas tu ada orang pernah tanya pasal screen saya cerita dekat anda screen dia ni adalah sangat terang dan sangat cantik ha, ok resolution pada screen ni dia boleh pergi sehingga 2800 kali yang 1280 pixel ataupun yang tu kita panggil sebagai FHD Plus Lepas tu dia punya refresh rate ah boleh pergi di antara 1 Hz sampailah ke 120 Hz. Okey, jadi secara amnya je kan, size screen dia ni adalah 6.8 inci kalau screen ni lah kan dan dia menggunakan LTPO OLED. Okey, sikit lagi tentang screen tu sebab hari tu masa sesi live ada orang tanya saya dia kata macam mana rupa screen ni kenapa nampak macam curve-curve tu. Okey. Untuk pengetahuan anda, skrin dia ni dia bukan flat tau. Skrin dia tu dia dah melengkung sikit dekat bucu-bucu dia tepi tu. Ha, jadi ini bukan telefon yang betul-betul flat. Alright, tapi dia tak ada melengkung sangat kan. Okay, lepas tu kalau anda nak tanya saya tentang skrin tu terang ataupun tidak sebab hari tu ada orang tanya dia kata skrin dia ni terang ke kalau saya nak guna dekat bawah matahari kalau orang nak pakai macam contohnya nak letak kat, kat motor ke apa kan Okay, jawapan yang mudahnya adalah ya yeah, skrin dia ni adalah sangat terang ni saya cerita dekat anda dah dia punya HDR brightness tu dia punya peak brightness untuk HDR brightness tu boleh pergi sampai 5000 nits lepas tu dia punya all screen brightness tu boleh pergi sampai 1600 nits jadi dengan bahasa mudahnya sangat terang jadi kalau anda nak faham apa maksud dia kalau anda nak baca email dekat luar macam contohnya matahari terik atas kepala tu kan tak akan ada masalah Okey, Sambil tu noh, saya cerita dekat anda siap-siap lah. Saya, saya tolong ceritakan semua soalan-soalan yang orang tanya masa sesi live tu. Dekat dalam telefon ni, dia tidak ada slot untuk memory card. Nah, jadi slot kat bawah yang SIM card tray tu, dia hanya boleh letak SIM card sahaja. Ok, lepas tu ada orang tanya dia boleh support eSIM ke apa ke? Ya, dia boleh support eSIM, NFC, semua berjalan. Saya dah pakai dengan touch go semua. Boleh, tak ada isu apa-apa. Seperti biasa bila saya dapat telefon antara keupayaan yang saya akan test adalah dia punya keupayaan rangkaian. Jadi telefon ni dia menyokong Wi-Fi 7 dan juga 5G. Jadi untuk nak uji keupayaan 5G dia tu saya gunakan pelan 5G oleh U Mobile. Okey, jadi saya buat beberapa ujian lah. Satu ujian dekat tempat yang memang mempunyai rangkaian 5G yang baik. Lepas tu satu lagi saya buat ujian yang dekat tempat mata-mata. Lepas tu saya buatlah satu lagi ujian indoor. Okey, ini saya tunjuk dulu dekat anda hasil ujian speed test melalui 5G yang saya buat dekat depan bangunan Chef Bri Square dekat Cyberjaya tu yang dekat bawah pejabat MCMC tu. Itu memang favorite spot saya lah untuk nak test 5G kan. Ok, jadi seperti mana yang anda boleh tengok ni Memang tak ada masalah lah untuk telefon ni Nak dapat kelajuan download melebihi 1 gigabit per second Bila menggunakan 5G Tapi lagi sekali saya tekankan lah bila anda berada di kawasan yang mempunyai rangkaian 5G yang baik. Ha, tu maksudnya kan. Okay, lepas tu saya test jugalah 5G dekat kawasan depan rumah saya semua ni kan. Jadi kalau anda tengok memang tak ada isu lah kalau anda dapat kelajuan dalam lebih kurang 900 Mbps macam tu kan. Sebab nampak macam mana memang kawasan ni rangkaian 5G dia tu agak baik. Ok, jadi itu kalau dekat kawasan ni Malah kebetulan masa saya dapat telefon tu Saya memang nak kena naik flight Nak pergi tempat lain tau Jadi saya buatlah juga ujian di KLIA 2 Maksudnya dekat dalam KLIA 2 tu kan Sebelum pergi berlepas tu jadi saya tunjuk dekat anda nah ujian 5G dekat dalam tu. Anda tengok dekat sini saya boleh dapat lebih kurang dalam 270 megabit. Pasal kan lebihlah lebih kurang macam tu untuk download melalui speed test. Jadi kalau anda tanya saya itu memang bestlah itulah. Ha okey. Alright. Jadi sambil-sambil tu kalau tadi saya dah tunjuk dekat anda dia punya keupayaan 5G, ha ni saya tunjuk pula dekat anda dia punya keupayaan Wi-Fi. Lagi sekali saya tekankan telefon ni dia boleh menyokong sampai Wi-Fi 7. Jadi ujian WiFi ini saya buat dekat studio pendakwah teknologi di mana dekat sana saya gunakan pelan internet daripada Time. Jadi kelajuan internet saya tu adalah 1 gigabit per second download dan 500 megabit per second upload. Lepas tu saya gunakan WiFi router yang dibekalkan oleh pihak Time tu sendiri. Seperti mana yang anda tahu kan, saya memang gunakan mereka punya package FTTR tu. Okey, jadi seperti mana yang anda nampak ni, memang tak ada isu lah telefon <tari> ni nak dapat kelajuan download maksimum sambungan internet saya tu melalui WiFi. Dan sebenarnya noh, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dia punya kelajuan 1 gigabit per second tu dia bukan sebab itu limit pada telefon tau itu adalah limit pada plan internet saya sebenarnya kalau saya nak buat ujian wifi kelajuan melalui wifi 7 tu boleh jauh lagi lebih tinggi daripada 1 gigabit per second Seterusnya dalam bahagian ni saya akan tunjuk kepada anda hasil ujian-ujian benchmark yang saya buat menggunakan bermacam-macam aplikasi benchmark. Contohnya macam 3DMark, ada Geekbench 6, ada Geekbench AI kan kita duk test kupainya AI. Lepas tu dia ada yang cross platform disk test ataupun yang CPDT tu, ada Antutu, ada macam-macam lah. Pendek katanya semua ujian ni adalah berdasarkan maklum balas yang saya dapat masa saya buat sesi live untuk nak test <laughs> yang feature AI tu kan. Okey jadi semua ujian ni saya buat menggunakan telefon ni yang mana saya buat sendiri, saya tak ambil daripada result orang lain tau. Supaya anda boleh nilai sendiri hasil-hasil ujian benchmark tu untuk nak tahu keupayaan telefon Honor Magic 7 Pro ni. Seterusnya saya tunjukkan kepada anda keupayaan gaming telefon ni kan. Jadi untuk gaming ni saya try main 3 game lah. Ha, jadi ada satu game tu di perso saya stress nama dia Watering Waves ke kan. Bagi macam tu saya tak pernah main game tu jadi saya baru start nak main tapi saya just nak tunjuk dekat anda dia punya keupayaan grafik tu. Lepas tu seperti biasa saya test juga dengan Call of Duty dan saya punya all time favorite PUBG Mobile. Ok, jadi untuk kesemua game tu saya set dia punya settings tu kepada settings yang paling tinggi Dari segi grafik, sound dan sebagainya. Alright, sekarang saya akan tunjukkan kepada anda salah satu keupayaan utama telefon ni Keupayaan kamera dia Jadi saya dah buat bermacam-macam ujian Supaya anda boleh nilai sendiri keupayaan kamera Honor Magic 7 Pro ni Ok, sambil itu saya cerita sikit dekat anda nah, Sikit ya tentang ni kamera ni Jadi Honor Magic 7 Pro ni dia menggunakan triple lens camera system Untuk yang kamera belakang ni lah Jadi kamera utama dia tu adalah 50MP wide angle Lepas tu dia ada 50MP ultra wide -angle angle dan dia ada 200 megapiksel telefoto. Lepas itu hari itu ada orang tanya dia kata bang ada OIS ke ataupun optical image stabilization? Ya, yeah, dia ada OIS untuk semua tu lah. Lepas itu hari itu antara soalan lain yang dia tanya dia kata bang, telefon ni pakai sensor apa? Okey, jadi kamera sensor dia tu dia menggunakan OmniVision OVH 9000. Okey, satu benda lah, ni satu-satu benda menarik saya nak cerita dekat anda lah. Antara benda yang paling mantap lah, gambar yang dia punya resolution tertinggi yang boleh dihasilkan oleh telefon ni ya eh, adalah 16384 x 12288 pixel. Siap hapai lagi. Itu adalah resolution gambar yang paling besar yang boleh dihasilkan menggunakan telefon ni. Okey, tapi bukan untuk semua mode lah. Untuk mode tertentu saja. Tapi kalau anda tanya saya, memang besar gila kan. <laughs> okey, okey. Sekarang, mari saya tunjuk dulu dekat anda. Salah satu ciri menarik yang ada pada kamera telefon ni. Okey, ini saya cerita kat anda. Telefon ni anda boleh buat optical zoom sampai 3 kali. Lepas tu anda boleh buat digital zoom sampai 100 kali. Aa, dan apa yang menariknya adalah nah, bila anda gunakan digital zoom 30 kali ke atas anda akan boleh gunakan ciri AI Super Zoom untuk nak cantikkan gambar yang anda ambil tu. Ha, okay, ni saya tunjuk dekat anda Gambar yang saya ambil daripada balkoni rumah saya tu okay. Sebelum tu saya tunjuk dulu dekat anda Yang mana saya zoom dua kali ni Untuk nak bagi anda nampak perspektif lah Nak tengok berapa besar ataupun berapa jauhnya jarak tu kan okay, Ni adalah view keseluruhan ha, Ni pula saya tunjuk dekat anda Apabila saya dah zoom sampai 100 kali <laughs> Okay, jadi apabila anda dah zoom sampai 100 kali tu Dan anda ambil gambar kan anda boleh pilih tau sama ada gambar tu anda nak gunakan yang AI hand enhancement tu ataupun tak mau. Maksudnya nak pakai gambar original lah. Okay, maksudnya kalau anda ambil gambar tu, dia ambil gambar yang digital zoom biasa ataupun anda boleh hasilkan gambar yang di AI enhance menggunakan ciri AI super zoom tu. Jadi kalau anda tengok gambar sebelum dan selepas AI enhancement tu, anda memang akan boleh nampak lah yang memang akan ada perbezaan. Gambar yang masa anda ambil dengan original digital zoom tu dan juga gambar yang dah dihasilkan oleh AI. Tapi kalau anda tanya saya kan, walaupun apa sekalipun, oh, pada saya ciri tu dia memang menarik lah. <laughs> ok, cuma satu benda yang saya kena cerita dekat anda Nah ciri AI super zoom tu dia menggunakan cloud based processing cloud based maksudnya gambar-gambar tu tidak diproses dalam telefon ni seterusnya jom saya tunjukkan dekat anda gambar-gambar yang saya ambil menggunakan kesemua lens yang ada pada telefon ni jadi saya mulakan dululah dengan gambar yang saya ambil daripada yang 0.5 kali zoom sampaikanlah kepada yang 100 kali digital zoom tu Kalau anda memang suka ambil gambar nah dia memang ada banyak mode gambar yang anda boleh gunakan pada telefon ni. Okey, jadi antaranya adalah mode high resolution. Ha ni hasil dia. Sambil tu kan, anda juga boleh pilih warna yang anda nak pada gambar anda. Jadi anda diberikan tiga pilihan color filter. Dia ada yang natural. Lepas tu dia ada yang vibrant. Dan dia ada authentic. Kalau anda suka ambil gambar makro noh gambar ini close up tu kan. Ha jadi Honor Magic 7 Pro ni dia pun ada mode super macro. Ha ni saya tunjuk dekat anda gambar super macro yang saya ambil daripada yang 0.5 kali zoom tu sampaikanlah kepada 2 kali. Okey, sambil-sambil tu nah, bila bercakap pasal Super Macro ni kan. Hari tu nah saya ada test tau untuk nak ambil gambar duit yang RM20 tu. <laughs> saya saya cerita dekat anda nah, dia punya hasil tu serius memang mantap betul. Anda siap boleh Nampak tau semua tulisan-tulisan kecil yang ada pada duit tu yang memang sebenarnya anda takkan nampak pun kalau anda pakai mata kasar. Pada waktu tu kan, saya siap post lagi tau gambar tu dekat Facebook. Saya ada beribu lagi orang do like share sampai ada orang curi gambar tu. Sambil tu kan dia ada satu lagi mode yang saya suka test sebab dia memang seronok tau. Jadi mode tu nama dia light painting ataupun juga dikenali sebagai mode long exposure. Ha jadi ini adalah beberapa hasil gambar yang saya buat. Dan akhir sekali saya tunjukkan kepada anda keupayaan kamera Honor Magic 7 Pro ni untuk nak ambil gambar bulan. Sebab kebetulan masa saya tengah buat testing-testing tu pada malam tu dia ada bulan purnama. Jadi memang nampak peluh clear bulan tu depan rumah saya kan. Jadi saya pun ambil lah gambar. Tadi saya cuba cerita dekat anda lah berdasarkan apa yang anda boleh tengok ni hasil dia memang menarik. Ha, tapi tu sambil-sambil tu saya bagi sikit dekat anda tips lah kalau anda suka nak ambil gambar-gambar macam ni kan kalau anda nak zoom sampai 100 kali lepas tu nak ambil gambar bulan semua tu kalau nak pastikan gambar yang cantik lah gunakan tripod sebab bila anda dah zoom sampai 100 kali tu kalau anda bergerak sikit pun kedudukan bulan tu mesti confirm akan lari jadi pakai tripod Sebelum saya teruskan kepada bahagian seterusnya, ni saya tunjukkanlah kepada anda beberapa gambar yang saya ambil menggunakan telefon Honor Magic 7 Pro ni. Kalau tadi saya dah tunjukkan dekat anda gambar-gambar, sekarang saya tunjuk pula dekat anda kualiti video yang dihasilkan menggunakan telefon ni. Jadi Honor Magic 7 Pro ni boleh record video pada resolution sehingga 3840 kali 2160 pixel ataupun 4K pada 60 frames per second. Ok, jadi ini adalah beberapa video yang saya ambil untuk nak tunjukkan hasil video outdoor, indoor, lepas tu kualiti video pada waktu malam dan bermacam lagi. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian beberapa ujian yang saya buat pada telefon Honor Magic 7 Pro. Jadi kalau anda tanya saya, Honor Magic 7 Pro ni memang salah satu telefon Android yang sangat baik untuk tahun 2025 ni. Dia ada banyak ciri AI, kamera dia pun bagus, lepas tu security pun elok. Okey, cakap pasal security itu saya cerita sikit dekat anda sebab tadi saya tak cerita nah. Dia punya biometric authentication system tu dia ada yang ultrasonic fingerprint sensor yang dekat bawah screen tu. Lepas Lepas tu dia pun ada 3D face unlock ha, Itu kalau anda nak tahu nah. Lepas tu dan antara ciri keselamatan yang saya paling suka Yang ada pada telefon ni Adalah deep fake detection Yang ada pada dia secara built-in tau jadi anda dah tak payah nak ada aplikasi asing dan sebagainya Dia memang boleh detect internally menggunakan aplikasi OS dia tu Ok jadi kan kenapa benda tu penting Sebab memandangkan sekarang ni kan zaman yang mana orang boleh buat deepfake tu dengan sangat mudah Maka memang bergunalah keupayaan tu ada dalam telefon ni ha, Ok Sambil tu kan tuan-tuan dan -tuan mombas sekalian Saya selalu tahu buat training pasal AI Jadi salah satu ciri yang saya suka pada telefon ni adalah Saya boleh terus sambungkan yang kabel USB-C ke HDMI tu Jadi saya boleh projek terus tau apa yang ada pada skrin telefon ni terus pada LCD ataupun yang projector dan sebagainya lah jadi senang nak buat demo dan sebagainya dia memang berguna betul ayat cakap okey kebetulan lah dah cakap pasal USB-C itu ni saya cerita dekat anda telefon ni dia menggunakan USB-C yang 3.2 lepas tu dia support lah display port 1.2 saja cerita siap-siap <laughs> Okey. jadi sebenarnya kan kenapa benda tu semua penting jadi kalau anda nak buat kerja contohnya macam tiba-tiba anda nak buat presentation ke apa ke jadi anda boleh terus cocok dekat telefon ni untuk nak buat presentation presentation nak tunjuk slide ke nak tunjuk pdf ke apa ke semua boleh. <laughs> alright okey. Right. Jadi itulah dia sedikit sebanyak review saya untuk telefon Honor Magic 7 Pro. Jadi kalau anda berminat untuk nak beli telefon ni, anda boleh dapatkan dia dalam tiga warna. Dia ada yang Luna Shadow Grey yang mana saya dapat ni, cantik kan? Lepas tu dia ada Breeze Blue dan dia ada kalau hitam ataupun black lah. Ah, ha, lepas tu harga jualan semasa dia sekarang ni adalah kalau tak salah saya 4599 untuk yang 12GB RAM dan 512GB storage, macam yang saya dapat ni, ataupun ada satu lagi model yang 16GB RAM dan 1TB storage, ha, yang tu kalau tak siap saya RM5,199 <tell> alright jadi saya dah letakkanlah semua maklumat tambahan tu dekat video description ni. Ha, jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sampai sini dulu video saya untuk kali ini. Jadi saya nak ucapkan jutaan terima kasih kepada anda kerana sudi menonton sampai sekarang ni. Dan saya juga nak ucapkan jutaan terima kasih kepada pihak owner kerana berikan telefon ni untuk saya uji. Alright, jadi kalau anda rasa video ni mendatangkan manfaat kepada anda, maka saya harap anda sudilah untuk subscribe ke channel YouTube Pendawah Teknologi kalau anda tak subscribe lagi dan juga follow Facebook, Instagram, X, TikTok, LinkedIn banyak katanya macam-macam pendakwah teknologi Ada banyak saya letak kat video description ni Alright, insyaAllah kita akan jumpa lagi di episod yang seterusnya Assalamualaikum